Jadi kita boleh itu untuk dalam pelajaran pondok pembuktian. Ya insyaallah eh

السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والاكرام اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور العلم وافتح علينا ابواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا ارحم الراحمين رب سهل ويسر ولا تعسر علي يا ميسر كل عسير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله والحمد لله رب العالمين الحمد لله Mari سما سما sama membasahkan lidah dengan kita ucap Alhamdulillah sebagai tanda uh, kita uh, kenal kita mengetahui uh, kebe kebenarannya uh, ugamu kebenaran ketuhanan Allah subhanahu wa ta'ala uh, Allah subhanahu wa ta'ala kita maklum sudah jadi akidah kita Uh, ialah Tuhan yang mengaturkan alam ini dialah Tuhan yang sebenar yang dikatakan la ilaha illallah tidak ada Tuhan yang sebenar selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala oleh itu apa saja kebaikan uh, yang kita dapat uh, kesemuanya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Uh, Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wama kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ah uh, sementara kita menunggu insya uh, di kita ada majlis uh, tazkirah ini uh, diberi tajuk uh, apa ni dengan kata akidah yang bercanggah yang bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah. Uh, memang kita pertama kali daripada uh, Atau awal-awal Daripada masalah agama yang kita patut uh, Menitik berat dan mesti setiap edubedu uh, bedu uh, Manusia Yang mukallaf Kita kena uh, Mengenali akidah yang sebenar kita kena tahu akidah yang sebenar akidah yang sebenar itulah dikatakan iman maka akidah yang sebenar pokok-pokok dia yang besarnya sebagaimana kita maklum yang kita panggil rukun iman yang besar yang pertamanya mengakui dengan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala itu rukun yang nombor satunya maknanya setiap orang muslim setiap orang, manusia bukan kata muslim setiap manusia yang aa, cukup syarat yang dinamau mukallaf aa, di dalam di dalam agama dengan raja agama iaitu orang seorang yang cukup yang sudah sampai umur 15 ke atas seorang yang berakal seorang yang sapa ajaran seruan agama Islam, dia pertama kali mesti dia kena mengetahui aa, tentang tajuk iman, tajuk akidah yang sebenar. Aa, maka akidah yang sebenarnya, rukun dia yang besar, mengaku dengan ketuhanan Allah, mengaku dengan ada di sana malaikat Allah, mengaku dengan... Aa, apa dengan rasul dengan rasul-rasul Allah aa, mengaku dengan aa, kitab Allah, mengaku dengan hari kiamat, belaku, mengaku dengan qada dan koda Allah Subhanahu wa taala. jawangan yang tersebut aa, adalah salah satu daripada akidah, salah satu daripada iman maka hubung kait dengan ketuhanan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu ada perpecahan ada perselisihan di dalam pandangan orang-orang mereka-mereka yang mengaku dengan ketuhanan Allah Subhanahu Wa Ta'ala banyak perpecahan banyak perselisihan Maka di dalam banyak perselisihan itu Satu daripadanya aa, Diberi nama Dengan nama Ahlus Sunnah Wal Jamaah Akidah aa, Pegangan Ahlus Sunnah Wal Jamaah Firqah Golongan yang banyak itu Dibila setengah daripada ulama yang membilakan firqah itu Iaitu Imam Abdul Qahir Al-Baghdadi di dalam kitab dia bernama al farqu bainal firaq. dia bila ke sana a 70 kampulah lebih selain daripada ahlus sunnah wal jamaah khususnya 30 72 firqah. Maka akidah a kumpulan yang 72 itulah dikatakan akidah yang bertetangan dengan akidah ahlus sunnah wal jamaah akidah yang menyeleweng, akidah yang bercanggah, akidah yang sesak, akidah yang bid'ah. Ah. Kita nak nak tahu akidah yang menyeleweng daripada akidah alisanah wal jamaah maknanya kita kena belajar. kita kena kenal firqah yang 72 itulah tetapi uh, oleh kerana 72 firqah itu banyaknya yang banyaknya ada nama saja ada aa, catatan saja tua nama sudah tak ada pada hari ini tua nama dia tak ada dengan maknanya pembawa dia pendakwah dia tak ada pada hari ini seperti kita kata satu daripadanya ah uh, Jahmiyah uh, Jahmiyah maka tidak ada uh, satu orang pun yang bawa dengan akidah Jahmiyah pada hari ini Murji'ah tak ada Murji'ah pada hari ini tak ada uh, oleh itulah uh, kita tidak biceh kita tak masuk di dalam aa, apa di dalam mata pelajaran di pusat-pusat pelajaran itu dia tak masuk sebab apa dengan sebab aa, mereka tak ada dan akidah mereka tidak jadi cabaran tak jadi fitnah bagi kita aa, tak jadi fitnah yang kita patut kena tahunya yang jadi fitnah terhadap kita yang jadi fitnah ter, terhadap anak-anak cucu kita. itulah yang kita belajar, yang kita patut tahu, yang patut kita ambil beratnya. Maka yang kita kita tengok yang sudah jadi realitinya yang jadi merosakkan, yang jadi merosakkan akidah aa, pada hari ini yang melanda masuk ke negara kita ke negeri kita kepada daerah kitanya iaitu dua saja dua saja iaitu aa, akidah aa, syiah dengan akidah musyabbihah ataupun mujassimah ataupun hasyawiyah ataupun salafiyah itu sama saja Uh, dua itu saja iaitu satunya syiah yang keduanya uh, mujassimah akidah uh, mujassimah akidah uh, syiah yang uh, setengah daripada akidah mereka itu bertentangan sangat-sangat dengan akidah Ahlussunnah Wal Jamaah bukan makna seluruh akidah mereka itu bertetangan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah ataupun seluruhnya sesak seluruhnya bedah bukan sebahagian sebahagian daripada akidah mereka aa, adalah bertetangan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah supaya kita tak apa tak kena pakai moda banyak tak payah kita belajar banyak uh, tetap kita nak tahu akidah yang menyeleweng ini uh, kita cukup dengan kita belajar uh, akidah ahlus sunnah wal jamaah senang ya uh, itu syllabus ataupun cara yang diambil uh, oleh ulama kita Semacam kita belajar pekoh itulah sama saja. Tajuk akidah, tajuk pekoh. kita belajar pekoh yang kita nak bawa. Kita belajar pekoh syafi'i. itulah pekoh kitab. Itulah pekoh sunnah. pekoh yang disampai oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pekoh syafi'i. Bila yang bercanggah dengan yang kita belajar itu adalah yang bercanggah adalah yang tak sama di sisi kita itu bukan daripada bukan daripada apa ni ajaran yang betul daripada al-Quran bukan ajaran yang betul daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah begitu juga supaya kita tak tak melewatkan masa tak merugikan masa kita untuk kita nak berjalan apa aa, nak bawa barang tu tak banyak dengan kata lain kita tak tak ada nak mendalami di dalam masalah ilmu ah kita cukup dengan belajar akidah ahli sunnah wal jamaah bila sudah ada akidah al sunnah wal jamaah Bila data Yang Berlawannya dengan apa yang kita belajar Kita tolaklah Itu kita kata bukan Daripada yang benar Bukan kebenaran Itu adalah sesat Sekalipun kita tak tahu Kata Begini ni Syiah ke, begini ni Musyabihah ke, begini ni Khawarij ke, begini ni Mu'tazilah ke, begini Murji'ah ke, begini ni Jahmiyah ke. Kita tak payah tahu. Bila berlawat dengan apa yang kita belajar, maka kita tolaklah. Khususnya bila kita belajar di dalam akidah. Yang bertentang, yang bertentang dengan akidah ni, kebanyakannya boleh kata 90% adalah bidaah sesat dan kufur bahaya di dalam akidahnya bahaya dia sampai pada peringkat kekufuran wal kalau di dalam furu syariat di dalam pekoh, eh, bercanggah bertentangan dia tak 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 sampai pada tahap kufur tak sampai kepada pihak, eh, tahap tahap dalalah maka a uh, apakah di antara akidah yang a uh, yang bertentangan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah kita maklum kita belajar di dalam akidah kita uh, dengan secara ringkasnya kita belajar tiga perkara di dalam akidah dan wajib kita belajar tiga perkara. Ah uh, hubung kait dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kita kalau dalam akidah ni dia tajuk dia satu hubung kait dengan Allah. Yang kedua hubung kait dengan Rasul. Yang ketiga dia panggil hubung kait dengan Aa, dengan sam'iyat dali yang bahasa qura'iy perkara yang ghaib. Aa, daripada hari akhirat, anjingnya, malaikatnya, ah azab kuburnya, syurga nikmat, itu tajuk di dalam akidah. Tapi yang penting kitanya hak jadi hak jadi ah bertenteng besarnya iaitu tajuk ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Hak jadi aa, hak jadi isu sungguh-sungguhnya. Hak lain tu tak tak apa ni dipanggil aa, tak jadi isu sangatlah. Tidak diketengahkan tidak aa, di apa aa, didakwahkan kepadanya Ha, kita belajar hubung kait dengan Allah ada tiga. Satu, perkara-perkara yang dinama dengan wajib akli. Iaitu perkara yang tentu berlaku, perkara yang tentu sungguh tak boleh. Aa, nak sebelah balik tidak, dia tak boleh jadi nama dia perkara yang wajib ataupun dengan kata lain sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita belajar sifat yang mustahil di atas Allah. Yang ketiga, sifat yang harus bagi Allah Subhanahu wa taala. siapa-siapa yang faham siapa yang tahu tiga ni orang tu bawa tiga ni mengikut ahli sunnah wal jamaah aa, orang tu bawa akidah yang betul orang tu dinama ahli sunnah dia, dipanggil dia sunni nama dia ha, maka kita maklum sifat-sifat yang wajib bagi Allah dengan aliran kita yang dibawa oleh aa, Imam Abdul Hasan Ash'ari Abu Mansur Al-Maturidi Setiap kita mukallaf Mesti kena mengetahui sifat-sifat yang wajib bagi Allah Dua tiga belah sifat Ataupun dua puluh sifat Dengan secara tafsil Dengan secara detail Wajib kita menyabit bagi Allah Dengan secara ijmal segala sifat kamalat bagi Allah Subhanahu wa taala. Wajib kita menapi daripada Allah segala kekurangan. Itu dengan cara ijmal, dengan cara detail iaitu wajib kita mengaku dan terima dan hukum kata mestinya wujud Allah adanya Allah kita kena mengaku kata Allah ada Tuhan yang sebenar ada namanya Allah namanya Ar-Rahman namanya Ar-Rahim itu pertama kalinya yang kedua tak cukup lagi ulama kita, di sisi ulama kita tak cukup dengan kita mengaku kata ada Allah, kita kena tahu hukum ada Allah. Itu makna mengetahui hukum akal, mengenali hukum akal. Yang dipanggil di dalam istilah kita wajib mengetahui hukum sifat nama dia. Wujud itu sifat Allah Subhanahu wa taala. Apa hukum wujud Allah? kita kena etika dan kita kena tahu ha, hukum wujud Allah maka hukum wujud Allah ialah kalau kita buat ayat bahasa Arab bunyinya wujub hukum dia hukum dia wujub apa wujub iaitu mesti berlaku perkara yang mesti berlaku tak terima sebelah tidaknya dengan maknanya ada Allah itu dia tak terima hilang tak seperti ada makhluk ini ada segala yang baru ini ada langit ada bumi katalah ada syurga ada neraka sekali pun syurga neraka itu dia tak binasa wajib kita iktikaf kekal syurga neraka akidah ahli sunnah wal jamaah syurga neraka kekal yang canggah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah iaitu akidah yang dibawa oleh Ibn Taimiyah yang dibawa oleh Salafiyah yang dibawa oleh Mujassimah yang baru ni iaitu dia kata syurga kekal neraka tu binasa. Itu canggah tu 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 satu pada akidah yang bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Syurga neraka tak binasa. Tapi hukum ada syurga neraka hukum binasa syurga neraka adalah jawaz. Harus. Apa makna harus? Terimo dia terima benasa. Walau tak benasa tapi terima benasa seperti kita sekarang kita benasa ke tak benasa sekarang? Kita tak benasa sekarang. Tapi kita terima benasa. Kita terima hilang. Atau kita kena kalau kita tak kenal hukum ada Allah dengan bahawa kita tak faham hukum ada Allah dengan bahawa kita kata Allah ada ada dia tu harus boleh dia dia satu hari boleh hilang tapi dia tak hilang dia kekal tapi boleh hilang itu belum lagi kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi kita kufur lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala atau kita ahli sunnah wal jamaah wajib kita hukum wajib kita kenal hukum sifat Makna kalau ada di sana ada orang kata Allah tak ada. Ha, itu bercanggahlah. Ha, tak ada Tuhan yang mengaturkan alam. Ha, Tuhan yang sebenar yang patut kita sembah dia tak ada. Alam ni semula jadi dia begini, tak ada yang menciptakan dia. Maka itu akidah yang sesat, akidah yang salah akidah kufriyah nama dia akidah yang bahasa kufur wal billah itu kebanyakan manusia di permukaan bumi banyak ingkar dengan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala yang kedua kita kena kena Allah kata dia ada dia tu sedia kala tidak bermula dengan tak ada ada dia dia bermula dengan ada dengan mana tidak ada permulaan bagi ada dia ada dia tak tak ada mula dia tak tak bersifat dengan tak ada tak ada sebelum daripada ada dia tak ada hukum kidam dia hukum sedia dia itu wajib juga mesti begitu Nah, itu akidah kita ahli wal jamaah. Dan yang bersifat begitu tidak ada melainkan dia saja. Yang lain kesemuanya ada kemudian daripada tak ada. Ada yang lain pada Allah diduhluwi oleh tak ada. Dia bermula dengan tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada. Barulah bersifat dengan ada. Kara yang ada kama dia pada tak ada itulah dinamum dipanggil bahasa Melayu kata perkara yang baru. Hadis benda baru. Yang lain daripada Allah baru ke semua. Allah saja yang sedia kala. Ha, dikatakan sedia yang sedia kala itulah dipanggil qadim dipanggil azali nama dia. Kalau qadim, kalau azali itu ayat bahasa Arab, kata eh, bahasa Arab. Ahli sunnah wal jamaah begitu dia mengaku percaya dan itulah hak realitinya, itulah yang sebenarnya. Di sana ada akidah yang bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah. Iaitu akidah ahli sains akidah ahli falsafah dan akidah Ibnu Taimiyah akidah mujassimah yang dibawa oleh Ibnu Taimiyah yang disebar oleh yang diketengah oleh salafiyah ni aa, iaitu dia tak tak apa tak menafikan kidam daripada yang lain pada Allah dia menyabikkan sedia bagi yang lain pada Allah dia menyabitkan alam ini qadim tetapi dia beri nama maksud dia dengan qadim dia panggil qadim nau ataupun qadim jenis tidak qadim afrod dia itu istilah dia dengan makna Tiap-tiap satu Kalau kira satu-satu-satu Daripada alam ini baru Itu dia panggil afrat Kita manusia baru Khususnya kita sendiri baru Yang sebelum daripada kita Ayah kita Bapak kita, mama kita baru Yang sebelum pada mama kita Mama dia, ayah dia baru Kira satu-satu gitu baru. Tapi tidak ada yang baru. Malaikan ada yang makhluk yang baru sebelumnya. Yang sebelumnya ada yang sebelum. Yang sebelumnya ada yang sebelum. Dengan tidak ada kesudahan. Dengan tidak ada permulaan. Itu nama dia Qadim bil-Nau'i. Nau' dia tu Qadim. Itu di sisi Ibn Taymiyah dan di, sisi Ahli Sain. Itu akidah yang bercanggah dengan Ahli Sunnah wal Jama'ah. Itu bahayalah kalau kita belajar uh, akidah lain daripada Ahli Sunnah. Itu tepat bahaya dia. Akidah tu kufur lah. Akidah yang yang menyalahi dengan Ahli Sunnah. Dua. Wa'imanya kufur, wa'imanya dolalah sesat. Itu sampai pengkat sesak. Yang itu saya rasanya aa, setakat hari ini itu belum lagi diketengah untuk kita. Aa, tapi buku-buku yang yang menyabit begitu sudah masuk dah. Sudah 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 diterima oleh aa, di pusat-pusat pengajian dan orang-orang mengaji -orang universiti ada di tangan-tangan mereka tak tak berapa hari tak berapa lama dia akan diketengahkan kepada masyarakat awam perkara ni. Kan kita kena a uh, berawak-awasilah, uh, berwaspada, kena jaga-jagalah. Uh, takut akidah yang palsu ini uh, melanda ke uh, masyarakat kita. Waliazzabillah minta Allah jagalah sama-sama kita doa, mudah-mudahan Allah jaga kita. As kita kena Allah kata dia bersifat dengan kekal bahasa Arab kata baqa mesti kekal Allah Allah tak binasa tak terima binasa Allah Subhanahu wa taala Kalau kata Allah terima binasa itu salah bertentangan dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang besar di dalam akidah aa, akidah kita dua poin yang besar iaitu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis dengan wahdaniyah aa, iaitu bersalahan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan segala yang baru Allah tidak menyerupai Allah tak sama dengan perkara yang baru. Di sisi kita ahli sunnah wal jamaah perkara yang baru ada dua. Satu jisim. Yang kedua aradh. Dua perkara ni perkara yang baru apa perkara yang aa, mengambil ruang ataupun dengan kata lain a perkara yang aa, yang berketul yang berjasad aa, yang ada badan dia body dia tu aa, besar panjang ke a lebar tiap-tiap perkara yang bersifat dengan tiga sifat tu dipanggil jisim ataupun dengan mana-mana sifat tiga tu panjang ke lebar ke tebal ke itu nama dia jisim dan yang kedua arab perkara yang ada di jisim tu hitam putih hijau Panah, sejuk, masih, manih, pahit. Hak ada di jisim tu, nama dia arad. Nama dia. Kedua-dua tu baru. Kedua-dua tu baru. Masa insyaAllah kita azan dulu lah. Kemudian kita sambung sikit. Huh? Right. Tak masa sikit lagi tak sambung boleh uh, ha, 15 minit lah. lebih kurang <coughs> ha, kita ahli sunnah wal jamaah uh, kita mengaku bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala laisaka mislihi syai tidak seperti dia sesuatu pun dia tidak sama dengan makhluk-makhluk uh, dia perkara-perkara yang baru ada tak dia tak sama menyalahi dengan dia dia tak serupa dengan mana-mana makhluk dengan makna dia bukan jisim dan dia bukan arab itu akidah kita ahli sunnah wal jamaah baik salaf dan khalaf di sana mazhab mujassimah dan musyabbihah mazhab salafiyah uh, ah mereka mengatakan Allah itu jisim la kal ajsam itu menyalahi dengan akidah al wal jamaah Allah menjadikan Adam sama dengan rupa Allah Rupa Adam adalah sama dengan rupa Allah Itu mujassimah Musyabihah salafiyah Mereka menyabitkan keanggotaan kepada, bagi Allah Allah mempunyai kaki, tangan Jari, jemari, adanya mata, adanya muka adanya betih bagi Allah Subhanahu wa taala ke semua uh, anggota-anggota manusia ni mereka menyabik kecuali nya dan faraj itu mereka tak menyabik uh, itu mujassimah akidah yang menyalahi dengan akidah ahli wal jamaah oleh itu bila kita uh, dapat maklumat bahawasanya ada di sana mereka yang mengatakan Allah menjadi ke Adam seperti rupa Allah. Allah mempunyai tak kaki tangan. Itu kita boleh tahu akidah yang sesat. Akidah yang bertentangan dengan alis senah wal jamaah. Kita tak tahu kata ini daripada firqah mana, kempulan mana, geruk mana, tak payah. Kita pakai tolak tu lah. Sebab tu saya kata kalau kita belajar akidah ahli sunnah wal jamaah kita faham hak kita betul-betul yang menyalahi dengan hak tu jelah lah kita tak boleh terima dah lah. Bukan daripada ahli sunnah wal jamaah. Wala mereka nak sadu nak mahiasi dengan bagai, -bagai hiasan pun bukanlah. bukan dah. Bukan. Kada perkara yang pelesu ni dia supaya dia nak jual di uh, apa dibeli oleh uh, oleh orang dia kena hias ha? dia kena hias ayat tengoklah orang suka jenis hiasan mana dia dia kena hias dengan hiasan itulah itu kaedah dia itu kalau kita nak baca dengan secara detail satu persatu dia panjang ah ha? satu persatu tu panjang akidah-akidah yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah di dalam tajuk syiah pula yang yang jadi bahaya besarnya yang saya tengok kalau di dalam syiah bahaya dia di dalam tajuk akidah hak besar sekali dia itu dia menambahkan ayat al-Quran itulah yang bahaya besar dia nya dengan menambah ayat al-Quran itu menyebab bagi dia ambil daripada ayat-ayat dia tambah faham daripada ayat-ayat dia tambah itulah jadi ekstrem jadi melampau mereka sampai mereka memakikan sahabat memakikan ummahatul mukminin dan upamanya itu bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah kita ahli sunnah wal jamaah Al-Quran dipelihara oleh Allah semenjak daripada Rasulullah sampai kepada masa kita hari ini Al-Quran tidak kurang dan tidak bertambah satu ayat satu huruf pun tak ada tak bertambah Oleh itu satu daripada kita nak tahu cara a firqah yang sesat kempulah yang sesat kita tahu bentuk menyampai ugamo ataupun manhaj mereka silabus mereka dan kita tahu silabus kita manhaj kita cara di dalam menyampai ugamo mengatakan perkara ni uh, ialah Kara agama sabit dengan dalil agama kita ahli sunnah ada uh, kita kita nak kata wajib satu perkara kita nak kata haram satu perkara ada selebus kita kita nak kata ini sifat Allah kita ada selebus kita ini bukan sifat Allah ada selebus kita atau di antara itu yang yang untuk nak jaga dengan cara luah saya akan contoh satu daripadanya uh, yang bertetangga yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah keseluruhnya iaitu selebas mujassimah dan musyabbihah mereka berkata ayat-ayat al-Quran kesemuanya tak boleh ditakwil khususnya ayat-ayat mutasyabihat mesti kita dipakai mengikut secara zahirnya mengikut sebagaimana yang kita segera faham yang kita segera faham macam mana kita kena aa, kena kena faham begitu dan kena i'tikad begitu Ta'wil ayat Al-Quran Ta'wil ayat mutasyabihat Adalah Tahrif mengubah akan Al-Quran Itu aliran Musyabihah dan Mujassimah Nama dia Itu hak bercanggah Adapun kita ahli sunnah wal jamaah satu daripada aliran kitanya ah yang ditulis oleh a Syekh Ibrahim Al-Laqani makruf maklum wa kullun nasin awhamat tashbiha awilhu aw faaw aw awilhu aw faawith wa rum tanziha tiap yaknas -tia dalil daripada Quran dan hadis yang memberi waham yang menyengkorkan kita menjatuhkan kita di dalam waham kata Allah menyerupai dengan makhluk maka tiap-tiap nas itu awilhu hendaklah engkau takwil akan dia mesti engkau takwil takwil itu adalah mazhab ahli sunnah wal jamaah takwil ayat mutasyabihat tapi di hari ini di, di, di ketengah kata takwil adalah jahmiyah. Takwil adalah mu'tazilah. Bukan daripada ahli sunnah wal jamaah. Itu hak jadi problem. Betul ke tak betul? Ha, kat situ kita kena belajar. Kita kena faham betul-betul. Kita kena tegas. Dan saya nak suruh kita tegas. Dan saya nak menegas di malam ini. Khususnya. Sebelum ni pun saya sudah tegas dengan sekodak uh, apa uh, maklumat ilmu yang uh, saya dapat yang diajar oleh Allah uh, yang sekodak daif ambolah ambol, lemah lemah saya uh, saya menegas bahawasanya takwil ayat mutasyabihat takwil setengah-setengah daripada ayat al-Quran khususnya ayat mutasyabihat itu adalah satu daripada aliran ahli sunnah wal jamaah daripada salaf dan khalaf tambah lagi buat ayat begitu takwil adalah satu daripada manhaj salaf dan khalaf bagi ahli sunnah wal jamaah bukan sebagaimana hak kita maklum makruf ataupun masyhur Hak masyhur tu tak mesti kata uh, tak boleh tambah, tak boleh komen. Hak masyhur kita takwil adalah mazhab khalaf. Bukan mazhab salaf. Tak begitu hak kita mak, makruf. Hak masyhur bagi kita bila takwil ayat mutasyabihat dikatakan khalaf. Khalaf ni siapa dia? Khalaf ialah Jahmiyah, khalaf ialah Mu'tazilah. Itu tak betul. Bukan. Ta'wil adalah mazhab ahli sunnah wal jamaah juga. Dan bukan ahli sunnah wal jamaah daripada khalaf saja. Ahli sunnah wal jamaah daripada salaf dan khalaf. Kedua-dua sama sekali. Buktinya, bukti yang paling besarnya, sabiq takwil daripada tokoh-tokoh ulama ahli sunnah wal jamaah daripada salaf bila sabit pada salaf kalah tak kena payah tak payah kita bicaralah. dah sabit daripada imam malik takwil sabit daripada imam ahmad takwil sabit daripada imam bukhari takwil sabit daripada tabiin takwil sampai kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takwil bukti yang besar iaitu Imam Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullahu taala dia menakalkan takwil daripada salaf dia sendiri daripada salaf dia meninggal dunia tahun 300 lebih dia tulis tafsir boleh dikata digelar dia, dia boleh titan ataupun dia di, beri gelaran kepada dia imamul mufassirin tafsir dia dia nakal di dalam tafsir dia kalau kita baca di kata pengata dia di penduluan bagi dianya Uh, kitab tafsir dia tu dia kata dia nak himpun di dalam kitab tafsir dia ni pendapat-pendapat yang uh, uh, apa yang sampai daripada orang yang dulu daripadanya yang sudah jadi ittifaq uh, kata jadi hujjah maknanya dia nak nakal daripada orang-orang salaf orang yang dulu pada dia dari daripada, daripada apa orang di korung yang kedua korung yang pertama sebagai jadi hujjah bagi di dalam tafsir ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala maka dia beri nama tafsir dia dengan kata takwi jamiul bayan fi takwili ayil quran nama tafsir dia yang besar Uh, jami'ul bayan fi ta'wili ayil Quran dia nakal ta'wil ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala di sana kalau kita belajar uh, di dalam uh, bak tafsir ini ulama kita sebut uh, pengakuan ulama kita tata kita tafsir Ibnu Jarir At-Tabari ini tinggi Imam As-Suyuti rahimahullahu taala dia kata kitab tafsir Ibnu Jarir ajallu tafsir wa a'zamuha yang paling besar daripada kitab-kitab uh, tafsir tak ada nak lebih besar, nak lebih melia tinggi daripada kitab-kitab tafsir. Di aku diterima. Imam Nawawi rahimahullahu taala dulu daripada Imam As-Suyuti jauh dia kata ajma'atil ummah ijma' ummah sebulak surga semua ummah yakni ulama-ulama di dalam ini ummah sebulak surga ala annahu lam yusannaf di atas sesungguhnya tidak dikarang tidak dihimpun tidak ditulis mislu tafsir Ibni uh, mislu tafsir Tabari seumpama tafsir Ibnu Jarir at-Tabari tak ada satu tafsir pun nak sama dengan tafsir Ibn Jarir Al-Tabari. Naik tinggi lagi sebelum daripada Imam Nawawi Hafiz Ibn Khuzaimah. Dia kata dia tengok tafsir Ibn Jarir daripada awal hingga akhir. Dia kata aku tak tahu di atas permukaan bombing ini Uh, yang lebih alim daripada ibnu jarir yakni di dalam tafsir ada dia kata nazartu fihi min awwalihi ila akhirih fa ma a'lam ala adimil ardi a'lam min mini bani jarir aku tengok di dalam kitab tafsir ibnu jarir daripada awal hingga akhir maka aku tidak mengetahui so, kata ada seorang yang lebih alim daripada Ibnu Jarir tafsir dia sangat-sangat tinggi Ibnu Taimiyah sendiri tepat ikutan bagi Mujassimah di hari ini dia buih pengakuan yang tinggi dia kata tafsir yang ada di tangan manusia yang paling sahihnya tafsir Muhammad Ibnu Jarir At-Tabari kerana Ibnu Jarir At-Tabari dia sebut maqalatis salaf fa innahu yadhkuru maqalatis salaf Ibnu Jarir dia sebut pendapat-pendapat orang okay, salah bil asani disabitah dengan sanak-sanak yang sabit wa laisa fihi bid'ah ah. tidak ada di dalam tafsir Ibnu Jarir itu bid'ah ah. tak ada satu bid'ah ah pun di dalam tafsir Ibnu Jarir itu pengakuan Ibnu Taimiyah artinya ha? Ta'wil Ta yang ada di dalam tafsir Ibn Jarir bukan bida'ah lah. Bukan bida'ah. Tetapi dia menyalahi pula bila takwil daripada orang lain yang tak daripada uh, ulama kita khususnya yang dia kata orang-orang salaf ni takwil dia cela pula takwil bidah ah. takwil itu adalah bidah ah. sedangkan dia mengaku kita ibnu jarir kata tidak ada perkara bidah di dalamnya sedangkan di dalam tafsir ibnu jarir itu ada takwilat daripada orang salaf khususnya Cuba kita tengok Ibnu Jarid kata uh, di pada perma Allah kullu syai'in halikun illa wajhah Ibnu Jarid kata ada di sana dua a uh, dua tafsir tafsir daripada orang salaf satunya kullu syai'in halikun illa wajhah ditakwil wajhah dengan kata za Allah dengan kata Allah Satu takwil lagi illa ma urida bihi wajhullah iaitu pahala ataupun amalan yang diamal kerana Allah Subhanahu wa taala amalan yang ikhlas pahala dia itu tidak binasa kekal dua itu takwil daripada orang salah takwil wajhullah dengan kata Allah wajah dengan makna zat Ta'wil wajah Allah, muka Allah dengan mana ibadat yang diamal kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Itu sabik dengan terat-terat ha? daripada orang salaf. Bila kita pergi kepada Yadullahi fauqa'idihim dan upamanya kita dapati di dalam Ibnu Jarir ada ta'wil daripada orang salaf. Mana manhak ta'wil adalah mazhab ahli sunnah wal jama'ah. Oleh itu, kalau kata ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat Quran tidak ada di sana, ada tidak ada takwil, mesti kita pakai dengan secara zahirnya, itu bukan daripada ahli sunnah wal jamaah. Boleh kita yakin gitu. Tak ada. Satu, sabit nakalan yang sahah, yang dengan sanak yang sabit daripada Ibnu Jarir, ada nakalan takwil daripada orang salaf yang kedua Kalau Al-Quran tidak ada takwil, Al-Quran itu bukan Al-Quran kalau Quran tak boleh takwil, Quran tidak ditakwil, Al-Quran itu sendiri bukan Al-Quran. Itu menunjuk kata palsu ha, aliran yang bukan daripada aliran Ahli Sunnah wal Jamaah. Sebab apa? Boleh kata kalau Quran tidak ditakwin, Quran itu sendiri bukan Al-Quran. Kalau tidak ditakwil, tentu bahasa itu bukan bahasa Arab. Bahasa Arab mesti dia kena ada takwil. Bila Al-Quran bukan bahasa Arab, maka bukan Al-Quran lah. Karena Quran Mimbar tetap dia bahasa Arab Dengan tera-tera yakin Siapa kata Quran bukan bahasa Arab Orang itu menyalahi yang besar Sampai pada peringkat kufur Sudah diijmak ulama Bahasa Al-Quran bahasa Arab Maka satu daripada bahasa Arab Cakapan dia mesti Ditakwil Wajib ditakwil Itu diantara cara kita nak tahu perkara ataupun akidah yang bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah bila didakwa kata al-Quran dipakai zahir hadis dipakai zahir maka itu bukan daripada ahli sunnah wal jamaah dengan sebab dipakai zahir Quran itulah dia menyabik kajisiman kepada Allah Subhanahu wa taala menyabikkan keanggotaan kepada Allah Subhanahu wa taala ahlus sunnah wal jamaah dengan sebab manhaq dia takwil dia menapikan jisim daripada Allah dan menapikan anggota daripada Allah sebagaimana kata uh, apa ni, Imam Abu Ja'far Al-Tahawi setengah daripada orang salaf di dalam kitab Akidah Tahawiyah yang kita buat daurah kat sini uh, kita sudah khotam dah kata dia kata Ta'ala anil hududi wal ghayat wal a'adha'i wal arkani wal adawat Allah bersih daripada anggota-anggota dan daripada ala-ala Allah tidak bersifat dengan anggota Allah tidak mempunyai anggota Adapun hak anggota-anggota yang disebut di dalam Al-Quran dan Al-Hadis itu ulama ahli sunnah wal jamaah dia takwil itu cara ahli sunnah takwil macam mana takwilnya satu takwil dia takwil dengan cara ijmal cara luah-luah seperti kita kata yadullah tangan Allah mereka menyabitkan kata Allah mempunyai yad dengan makna sifat. Bukan yad dengan makna anggota. Sifat apa macam mana? At wallahu alam serah pada Allah. Dia tak kata Allah mempunyai anggota tangan. Allah mempunyai sifat yad. Kita ahli sunnah kenapa? Sifat dengan anggota tu yang lain. Sifat ni kekuasaan uh, Merentah... menguasai itu nama dia sifat. Maka tangan sifat tangan sifat itu dengan mana tangan kekuasaan, tangan menguasai, tangan mengerasi... tangan memberi memberi itu dia nama dia sifat. Boleh faham tak? Di sana Aliran kita ahli sunnah Dia takwil dengan kata Yat mengikut keadaan tepat Setengah tepat Tangan dengan mana kekuasaan Setengah tepat tangan dengan mana nikmat. Setengah tepat tangan dengan mana Memberi pertolongan Itu ahli sunnah wal jamaah yang sebenar Begitulah lebih kurang yang saya boleh sampaikan. Uh, maaf kalau uh, ada mana tak tak boleh sampai kepada apa uh, matlamat dan juga aa, uh, ambil masa lebih daripada sepatutnya. Maaf banyak-banyaklah. Uh, begitu saja yang saya boleh sampaikan. Apa yang baik itu taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. untuk aa, uh, uh, tazkirah pada malam ini aa, uh, banyak tu saja aa, uh, mari kita sama-sama di penghujung ni uh, kita aa, uh, minta Allah Subhanahu wa taala uh, taufikan hidayahkan kita kepada jalan yang betul agama yang betul silibus yang betul minta Allah jaga kita daripada uh, menyeleweng dan ter, tersalah, aa, terjatuh di dalam aa, ke, aa, kesesatan, di dalam kekufuran dan minta Allah leherakan kita daripada segala sebab-sebab yang menyebabkan kita kepada kemerkaan dia sampai kepada aa, menyebab bagi kita masuk di dalam azab dia. Aa, ya Allah karniakanlah kepada kami segala kebaikan yang menyampaikan kami kepada rahmat engkau ya Allah lerakanlah kami segala perkara yang menyebabkan kami bagi kemarkaan engkau amin ya rabbal alamin aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته